Bondi, namaskar. Jangan dia mau. Ani Bondi dekik macam mana? Angin dia mau tu, dia mana? Mana? Di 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 mana? Bondi dia orang Cina hari ni, Cina hari ni hari. Hari na? Ha. Ha. Bagai. An mir gak nanti kan? Ram rasa. Tapi ram dia orang Cina. An bayi gak dah, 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 kau lah dah. Lagi gak gak ya? Gak gak ya? Abah an suri lah bau tu. Tapi gak gak. Bau tu lebar meh. An pon ni taru? Pon ni gak. An gak gak dia gak dah. Gak ni bagai. Ha. Kau lah an bagai gak dia. Waktu. Waktu? Jema. Bema? Kos ku bema? Kau di kerja? Kau di kerja? Kos lah tu bema kau entah me? Buat? Buat? Buat di kos di leisa? Ram? Ram leisa? Kau tahu? Bawaan di mana ni alam tu buat le? Cina na? Cina? Cina ya? Leher kau tu mai kau leisa buat le? Aman sah hai hai na? Antum? Hai na? Bawaan di? Aduh. Lah, video rasanya itu. Tapi, abah, semua ini record bahasa.